daripada Sa'ad bin Abi Waqqas berkata, dia mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna yuhibbul 'abd at-taqiy al-ghaniy al-khafi." Maksudnya, sesungguhnya Allah mencintai hamba yang bertakwa, kaya dan menyembunyikan amalan sedekah dan ibadahnya hanya kerananya. Hadis riwayat Muslim. Orang-orang yang benar-benar soleh dan mukmin adalah orang yang beriman kuat di dalam hati dalam waktu yang sama memiliki amal yang segunung dan insya Allah dengan redha Allah Subhanahu Wa Taala dia akan masuk ke dalam syurga dalam keadaan selamat, tenang dan bahagia. Dengarkan rancangan Imanuna bersama saya Dr Aiman Al Akiti di setiap hari Khamis jam lima sepuluh minit petang. Hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Destinasi IKIM Inspirasi Inforia Islami. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Ashrafil Anbiyaul Mursalin Sayyidina Muhammad Wa ala alihi Wa sahbihi ajma'in Assalamualaikum warahmatullahi wa barakatuh kepada para pendengar yang masih setia bersama kami di Radio Siti Kefahaman Islam Malaysia Radio IKIM pada waktu ini masih hmm. bersama Destinasi IKIM Alhamdulillah masih bersama Mona Jasman dan juga Syafiq Saleh. Alhamdulillah Selamat petang kepada anda dan juga kita masih lagi berada di saluran radio Institut Kefahaman Islam Malaysia Radio IKIM dan kita nak teruskan lagi siaran kita di petang yang penuh dengan keberkatan ini hari Amin. yang baik-baik macam ni masya Allah menerusi rancangan Imanuna yang bermaksud iman kami. Alhamdulillah dan untuk waktu ini di talian hmm. pada waktu ini bersama yang berusaha Dr Aiman Al Akiti Filkohormain Institut Kefahaman Islam Malaysia. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Dr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar doktor? Kaifa haluka? Ya. Alhamdulillah Baik khair. Kaifa halukuma? Alhamdulillah Baik khair insyaallah. Salam Maulid Rasul. Ya. Anuhaikum bil ihtifal maulidin nabawi. Alhamdulillah. <laughs> Alhamdulillah doktor. Baik-baik aja doktor ya dekat rumah. <laughs> Alhamdulillah BDM. BDR ni kan Tempoh uh, Bekerja dari rumah ni Alhamdulillah Jadi kita doakan juga Untuk doktor Supaya Dipermudahkan segala Urusan itu InsyaAllah InsyaAllah Dan untuk waktu ni Para pendengar Kita ya. membawa secara Langsung di FB Live Ikim FM mm -hmm. Dan juga Para pendengar Boleh hantarkan soalan anda Melalui WhatsApp konti 011 29 004 004 Dan juga boleh tinggalkan Soalan anda di FB Live Ikim FM Baik Mona Kita nak teruskan Dengan perbincangan kita Pada petang ini Menerusi ジョーハーニーン。 nak kata makhluk ke apa mm. ni kan makhluk masih juga makhluk jugalah. makhluk jugalah nak cerita tentang jin syaitan dan iblis ya, aa, jadi kita pun kena tahu kan ya. aa, bagaimana kita ini hari ini nak meneruskan kehidupan dan ini semua mm -hmm. sebenarnya diceritakan dalam al-Quran kan ya. jadi kita nak belajar sebaik-baiknya mm -hmm. hmm. dan masih bersama kitab tuhfatul ragibin hmm. karangan syekh Muhammad Arshad Al-Banjari hmm. dan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبي الرحمة وعلى آله وأصحابه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعله حزنا إذا شئت سهلا Rabishrahli sadri waisiri amri wahlul ugdata min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Kepada Tati Mona, kepada saudara Syafiq, kepada ahli akademik di Sintiuk Kefahaman Islam Malaysia, yeah. kepada alim ulama yang berada di luar sana, wabil khusus kepada segenap hadirin wal hadirat Hafizahullah yang yeah. sentiasa bersama kami di program atau rancangan Imanuna mm -hmm. pada petang setiap hari Kamis. Uh, pertama sekali saya mengucapkan selamat uh, menyambut Maulidur Rasul yang mana kita berharap uh, dengan uh, hari peringatan atau sambutan kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita menjadi umat beliau yang setia dalam agamanya istiqamah dalam akidah Islamnya dan juga termasuk orang-orang yang berada di barisan paling kehadapan. Hmm. Untuk membela baginda Rasulullah hmm. SAW. Yeah. Dan juga berada yeah. orang yang termasuk mencintai baginda Nabi Muhammad SAW. Dan jangan lupa banyakkan selawat pada hari ini. Pada semalam, pada besok. Dan pada bila-bila waktu setiap hari. Kita perbanyakkan selawat kita. Allahumma salli ala Nabiina Muhammadin Nabi Rahmatih. Iaitu Nabi yang membawa rahmat. Yeah. Nabi yang membawa persatuan perpaduan untuk bersama-sama berpegang dengan tali Allah Subhanahu wa taala dan juga bersama-sama untuk menuju kepada kebahagiaan dan kemenangan. Yeah. Hadirin wal hadirat hafizakumullah sekarang pada hari ini kita berada di muka surat 76 daripada pengajian kitab Tuhfatur Raghibin karangan Syekh Arsyad Al-Banjari rahimahullah. Dalam muka surat 76 ini kita masuk atau meneruskan pembahasan yang penting iaitu pembahasan jin, syaitan dan iblis. Pada minggu lepas kita dah bahas salah satu pendapat yang diberikan oleh imam atau oleh pensyarah atau pengarang kitab imam uh, pengarang kitab Jawaharul Maknun yang bernama Imam Al-Laqani di mana ada pendapat yang mengatakan bahawa Uh, jin syaitan dan iblis ini merupakan satu keluarga. Ha, jadi yang jadi jahat itu namanya iblis dan anak-anak iblis ini dipanggil syaitan. Lebih kurang macam itulah. Ha, sedangkan sekarang pada hari ini saya akan membaca sedikit pendapat yang berbeza dengan pendapat yang dibawa pada minggu lepas. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'alifur rahimahullah wa nafa'an nabihi wa bi'ulumihi amin. Syahdan. Yang tersebut di dalam kitab al yawakid wal Jawahir. Jadi apa kitab al yawakid Al-Jawahir? Kitab Yawakid wal Jawahir ini adalah satu kitab penting di dalam ilmu akidah dan tasawuf uh, yang lebih kepada tasawuf sebenarnya yang dikarang oleh salah seorang ulama besar uh, di Mesir atau dipanggil juga termasuk uh, seorang syekh di University Al-Azhar Al-Sharif Mesir iaitu tepatnya beliau di Kairo di Cairo dan meninggal tidak jauh dengan Maqam Imam Ar-Ramli rahimahullah. Jadi Syekh nama Syekh tersebut bernama karangan Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Itu nama beliau. Jadi Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani ini adalah ulama yang masya-Allah mengumpulkan semua bidang ilmu. Mm -hmm. Ha, jadi semua fan ilmu. Yeah. Kita pada hari ini susah. Ha, ni kalau ada teman nak selalu tahu kan kita dekat Malaysia kat dunia ni lah. Mm -hmm. Ada orang mungkin dia pakar dalam bab syariah, mm. tapi yeah. dia tak pakar dalam bab tasawuf. Mm -mm. nah, kan gitu kan? Betul. Ada orang pakar dalam bab akidah, tidak pakar dalam bab fikah. Mm. Yang saya kata ni pakarlah, bukan yeah. tahu. Kalau setakat ada tahu orang awam pun wajib tahu. Mm -mm. Nah, tapi ni pakar. Betul. So ada orang dia pakar bahasa, tapi dia tak pakar akidah. Misalnya mm -mm. nah, misalan dia. Jadi Zaman dulu biasa. Ulama' menggabungkan tiga-tiga ilmu atau seluruh ilmu. Itu biasa. Mm -hmm. Dan justru bukan biasa. Wajib bagi graduan universiti-universiti Islam yang hebat-hebat belaka. Apa kata Imam atau Syekh Abdul Wahab asy ni mm -hmm. bahawa Iblis itu bukan bapa bagi sekalian jin. Bukan. ha, Bukan. Menurut dia bukan. Justru uh, seperti... Yang telah masyhur pada lidah segala manusia. Jadi ini pendapat yang paling kuatlah menurut dia. Ha, jadi menurut lidah para segala manusia, jin ini lain, iblis dan syaitan ini makhluk yang lain, dua makhluk yang berbeza. Ha, hmm. Ini maksud dia. Lalu dia kata apa? Um, uh, uh, lalu dia kata kerana beberapa jin maujud dahulu daripadanya. Kerana jin ini memang dah hidup jauh sebelum daripada iblis dan syaitan. Ha ini alasannya. Cuma iblis itu ha cuma iblis itu daripada jin dan dialah yang mula-mula derhaka. Ha jadi dia bokolah dia kata iblis itu daripada jin dan dialah yang mula-mula derhaka akan Allah Taala daripada golongan jin seperti firman Allah Taala wa id lil malaikati isjudu li fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa an amri rabbih yang bermaksud dan ingatlah peristiwa ketika kami berfirman kepada malaikat sujudlah kamu kepada Adam lalu mereka sujud melainkan iblis ia adalah berasal daripada golongan jin kana ha, minal jinni itu syarah dia kana minal jinni lalu ia menderhaka terhadap perintah Tuhannya. Nah, jadi ini berbeza dengan pendapat yang masyhur yang saya, saya bahaskan bahawa kalau jin itu bapa dan juga anak dia, uh, sorry, uh, jin itu bukan daripada golongan syaitan dan iblis. Uh, jin itu lain, syaitan iblis lain. Lalu ini pendapat yang diberikan oleh Imam atau Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani kerana ayat tersebut jelas iaitu illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi. Kana Ka minal jinn ni maksudnya dia itu termasuk dari golongan jinn dan daripada ayat ini jugalah kita dapat fahami bahawa iblis telah memaksiat atau melakukan penderhakaan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala sehingga dia itu dilaknat oleh Allah insyaallah kita akan bahas setelah ini insyaallah kita akan sambung lagi dengan hujah-hujah dan juga penerangannya dari mm -hmm. melalui kitab kita itu dan anda kalau ada soalan pertanyaan boleh hantarkan di talian WhatsApp konti 0112904004 juga di Facebook Live lah, KMF FM tu anda boleh letakkan soalan dan juga pertanyaan anda di ruangan komen ya yeah. dan para pendengar kita berehat seketika pada waktu ini kita akan kembali selepas ini so, setia bersama kami بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله وهده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا اله الا الله وحده لا شريك له، لا اله الا الله، وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا اله الا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير، له الملك وله الحمد. وهو على كل شيء قدير لا اله الا الله وحده لا شريك له لا اله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد. وهو على كل شيء قدير. له الملك وله الحمد. Sentiasa bersama berkongsi info terkini pastinya di IKIM Inspirasi Inforia Islami Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Alhamdulillah, masih bersama dengan senasi Ikim pada waktu ini untuk rancangan Imanuna. Ya, kita masih lagi bersama dengan tetamu kita di talian Skype waktu ini, Al-Fadhil Ustaz Dr. Aiman al akiti fellow kehormat Ikim. Dan kita masih lagi bersiaran di Facebook Live Ikim FM. Kalau anda sekarang ni mendengarkan melalui frekuensi, jangan lupa terus saja ke telefon bimbit anda. Ha, dapat mm -hmm. tengok kita kat konti. dapat tengok doktor ni dekat rumah ke dekat library mana nah, ni doktor? <laughs> <laughs> rumah. Masya-Allah. Masya Allah. Banyak sumbu bukunya tu kan. Hmm, ha insya-Allah. Allah. Baik. Kita nak sambung lagi doktor dengan tajuk kita petang ini iaitu jin, syaitan dan iblis Menerusi kitab yang kita bawakan pada petang ini, Tuhfatur Raghibin. Silakan doktor. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kesimpulan daripada kitab Arsyad Syekh Arsyad Al-Banjari ini iaitu Tuhfatur Raghibin. Uh, jin ini ada tiga pendapat lah. Pendapat pertama, Jin ini anak daripada iblis, okey. Dan Jin ni ada yang beriman, ada yang tak. Syaitan ini jelas mm. anak daripada iblis, mm -mm. Uh, yang jelas jahat dan iblis jelas mengkufuri. Mm -mm. Pendapat kedua, Jin berbeza. Syaitan, syaitan ini anak daripada iblis dan iblis makhluk yang berbeza. Mm. Pendapat ketiga, Jin dahulu, lalu ada iblis, lalu ada syaitan. Hmm. Sedangkan memang jelas Jin ini ada yang beriman dan ada yang tidak beriman. Hmm. Okey, lalu uh, kita jelaskan pula tentang wajib ke kita beriman dengan jin ustaz ha ni kita orang dok kadang kita hidup hmm, yeah. di zaman sekarang ni you know. ada yang banyak sangat tengok aladdin aduh gosok-gosok ha. gosok <laughs> <evo, canstimul> dia tengok lak, banyak dar. sangat aladdin sehingga dia kata jin tu tak wujud Disneyland land sahaja aduh. yang ada jin ah ha, misalan dia hmm. so islam macam mana hmm jadi dalam akidah memang disebutkan di dalam kitab-kitab akidah wayajibu aliman biwujudil jin wajib beriman dengan kewujudan jin. Hmm. Ha, ijma'an secara ijma'. Kerana apa dia wajib? Litubu tidzalika bil kitabi was sunnah. Kerana al-Quran dan sunnah telah mensabitkan kewujudan jin. Ha. Fi mawadhi'a, yakni di dalam beberapa tempat yang masyhur. Ha, yang sangat masyhur dan tak perlu disebutkan lagi. Contohnya lah, kakau ta'ala seperti firman Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khalaqal janna min marijim min nar. Iaitu Allah SWT telah menciptakan jin daripada api yang percik-percik. lebih kurang macam itulah kalau kita nak terjemahkan dia. Yeah. api yang percik-percik. Ha, -percik, lebih kurang macam itu. Ini menunjukkan bahawa Allah memang menciptakan makhluk yang bernama jin. Ha, itu memang jelas. So, tak lah nak terjemah Jin ni ke, nak panggil Jin ke, nak panggil nama khusus dalam Aladdin ke. Hmm. Tapi inti dia, Jin itu memang wujud. Hmm. So, jangan sampai muda-muda ni, anak-anak kita yang muda ni, dia ingat, okay, Jin hanya Disneyland, tak wujud di dunia ni. Hmm. Tapi jangan pula dia kata memang jin tu wujud sampai dia nak pergi bilik air pun takut, panggil mak bapak dia tolong ikut dia pergi bilik air. Tiap, tiap hari pergi bilik air kena ajak mak bapak dia sebab dia takut takut ada jin kacau dia. Ha, itu hmm. jangan pula. Hmm. So kita sebagai umat Islam kena teguhkan iman kita bahawa yang dapat membahayakan apa yang apa jin dan segala jenis syaitan dan iblis tidak akan dapat melukai kita membahayakan kita melainkan hmm. semuanya telah dicatat di luh mahfuz iaitu di dalam takdiran Allah Subhanahu wa taala. Ha -ha. Okey, contoh lagi iaitu firman Allah Subhanahu wa taala ya ma'asyaral jinni wal insi ho para jin dan manusia. Ini menunjukkan bahawa ada perbezaan. Manusia itu manusia, jin itu jin. Nah hmm. ha wa idza sarafna ilaika nafaru min aljinn yastami'unal qur'an ha juga seperti dalam ayat tersebut yang menunjukkan adanya jin dan lain-lain jadi hadirin wal hadirat So, jin ni macam mana saya nak tahu dalam islam ni jin macam mana saya seumur hidup tak pernah nampak jin ustaz saya pun tak pernah jangan cakap ustaz je ha saya memang tak pernah ha iaitu apa ulama mengatakan ajsamun latifatun iaitu mereka ini adalah merupakan jisim yang latif, jisim hmm. yang halus. Ha, lebih kurang macam itulah. Jisim yang sangat halus yang mana tatashakkalu dia itu bentuk dia boleh berubah-ubah bi hmm. askalin mukhtalifah. Dengan bentuk yang bermacam-macam qadiratun yang mampu alal a'mali untuk melakukan a'mal asyaqah yang berat-berat. Ha, contohnya apa? Contohnya kisah Uh, Queen Belkis kan mm -hmm. Belkis ha, di mana jin Ifrit ni datang kata kepada Nabi Sulaiman aku boleh bawa sebelum engkau iaitu Sulaiman mm -hmm. iaitu bangun ni panas ni boleh boleh bawa dah ha hebat tak dia mm -hmm. tapi ternyata datang seorang lelaki yang baginya ada ilmu kitab mm -hmm. ha itu yang lebih hebatlah dia boleh bawa dengan ke depan mata ha lebih kurang macam tu Ah ha, lebih hebat waktu itu. Jadi ini menunjukkan bahawa memang ada jin yang dapat melakukan mereka ini dapat melakukan perkara-perkara yang berat. Wa minhum al-muti wal asi. Di kalangan mereka ada yang mentaati, ada yang taat kepada Allah Swt. Berarti Muslim. Hmm. Ada yang maksi yang melakukan maksiat. Hmm. Wal mukminu ada yang mukmin. Wal kafiru ada yang kafir. Wa minuhum asyayatin. As Dan ada di kalangan mereka adalah termasuk dari golongan syaitan sya'nuhum asyar yang mana keadaan mereka itu keji wal igwa wa ilqa'un nas fil fasadi dan sengaja menjatuhkan kerusakan dan kehancuran kepada manusia maksud dia mm -hmm. sengaja mengoda manusia untuk melakukan maksiat mm -hmm. bi ababil ma'asi ma'asi walada yang menyebutkan membisikkan perkara-perkara maksiat dan kenikmatan duniawi dan lain-lain. Nah, itu yang disebutkan oleh Uh, ulama dalam masalah uh, uh, maksud atau definisi dengan dengan jin. Okey. Hmm, hmm. Lalu kita kembali kepada ayat yang saya bacakan tadi. Hmm. Wa idz qulnal lil malaikatis juduli suju apa uh, wa idz qulnal lil malaikatis juduli adam fa sajadu illa iblis. Hmm. Kana min kana minal jinni fa fasqa an amri rabbih. Jadi apa mereka ini iblis ini memilih untuk tidak mentaati Allah SWT. Kita panggil derhaka dalam bahasa bahasa Melayu dia. Menderhaka terhadap Allah SWT kerana Allah SWT memerintahkan sekalian malaikat untuk bersujud kepada Nabi Adam AS. Dan ini perintah Allah. So, rasional tak rasional dah tak boleh kita pakai dah. Allah perintah, kena sujud lah. Ha, ini, kena sujud lah. Maka ketika itu, Iblis memilih untuk menderhaka. Berarti makhluk Allah yang pertama menderhaka terhadap Allah Subhanahu Wa Taala adalah yang bernama iblis laknatullah. Ha, sebab itu dia laknatullah kerana Allah memang dah mentan, benaskan bahawa Allah melaknati iblis tersebut. Hmm. Eh, okay. Lalu pertanyaan dia Ustaz. Kalau iblis pertama yang menderhaka terhadap Allah ta'ala manusia pula siapa yang pertama sekali menderhaka terhadap Allah Subhanahu Wa Taala ustaz ha maka mualif atau pengarang kitab ini berkata adapun yang mula-mula menderhaka hmm. akan Allah Taala daripada kalangan manusia ialah Qabil anak Adam hmm. kita tahu kisah yang terkenal antara Qabil dan Habil di mana ketika Allah SWT menguji Uh, anak kepada Nabi Adam AS ini Untuk memberi sacrifice Memberi suatu pengorbanan mm -hmm. uh, Binatang manakah yang mereka pilih Yang lembik-lembik Yang sakit-sakit Yang murah-murah Atau yang cergas-cergas Yang bagus-bagus mm. Maka ternyata Habil memberi yang terbaik Sedangkan Qabil memberi yang tidak terbaik Dan Allah menerima pengorbanan daripada Habil Dan menolak pengorbanan daripada Qabil sehingga kan Qabil memiliki penyakit hasad dengki. Ha ini. Hmm. Hmm. Penyakit hasad dan dengki ini kita kena kena faham dan sedar bahawa setiap manusia tidak lari daripada hasad dan dengki ini. Hmm. Jadi kita tengok Qabil daripada orang yang sepatutnya mentaati Allah Subhanahu Wa Taala tapi telah menderhaka terhadap Allah kerana hasad dan dengki terhadap terhadap Habil. Yeah. Begitu juga dengan Dengan Iblis Aba was takabar Kerana apa Dia rasa Sombong Kerana dia tidak mentaati Oleh sebab itu Dia tak mentaati Allah SWT Okay. Yeah. Baik itu dia Di bahagian kedua kita berbincang dengan tajuk jin, syaitan hmm. dan iblis ha, Kena tengok tu macam mana terutan dia tu Dan juga faham betul-betul bagaimana Pecahan-pecahan makhluk yang Ditetapkan oleh Allah SWT Baik kita nak berehat seketika Dan kembali selepas ini kita ada Beberapa soalan yang akan kita bawakan pertanyaan Dari pendengar kepada Yang berbahagia doktor insyaAllah InsyaAllah dan para pendengar kita Berehat sekali lagi untuk hmm. waktu ini kita akan kembali selepas ini terus ya. setia bersama kami Sah. Apa sah? Nuraisa. Lah, kenapa? Nuraisa produk make up Mesra Wudu. yang bantu bimbing suri rumah untuk berniaga tu. Iyalah. Kenapa? Apa sah Nuraisa ada program benda bisnes di seluruh Malaysia. Aku pun nak dibimbing Nuraisa lah? Sah-sah kau tak boleh. Bini kau boleh. Nuraisa nak bimbing wanitalah. wanita lah. Wanita. Apa sah Nuraisa? Produk Mesra Wudu. Foundation, lipstick, make up mudah dibersihkan. Jom bina perniagaan dari rumah dan jana pendapatan dengan Nuraisa. Nuraisa. <todak> Tahun berubah dan derita mereka bertambah. Kisah pelarian Syria semakin tenggelam walaupun berbelas juta menjadi pelarian. Bersama Syriacare, kita bantu. Cara menyumbangnya semudah ABC. Bagi maklumat lanjut, sila hubungi kami di talian 112 880 9820 atau layari www.syriacare.org.my Bang, ni campur, ni campur ni, campur ni, campur ni satu lagi. Berapa bang? Okey kejap. Ha, ni harga dia. Uh, murahnya bang. Ha, Radio Ipin sedang mempromosikan paket iklan Kobo dari Oktober sehingga Disember 2020. Beli banyak-banyak dapat murah. Wow, tempah sekarang sementara masih ada. Hubungi 012-686-9236 atau 017-345-2564 tertakluk kepada terma dan syarat. Al-Furqan merupakan sistem baru mempelajari bahasa Arab Al-Quran dengan teknik yang sangat cepat dan berkesan. Sekarang Al-Furqan menganjurkan kelas pengajian melalui WhatsApp Group bersama Ustaz Nasar sendiri. Video pembelajaran akan dihantar ke WhatsApp Group dari pelajaran paling asas hingga ke peringkat tinggi secara berjadual dan sistematik. Boleh bersoal jawab secara langsung dengan Ustaz Nasar. Program ini amat sesuai untuk anda yang tiada asas bahasa Arab. Daftar sekarang. Sila type saya berminat dan hantar ke 019-511-9000. Penyertaan adalah terhad. Pening nak cari bisnes part-time yang bertahan lama? Jom, Jom join tim Auji Kudapan Kasih. Kasi. Pengeluar biskut homemade yang pastinya sedap bersih dan halal. Tak perlu simpan stok. Tak perlu nak susah-susah nak keluar pergi COD. Kami uruskan semuanya. Sistem perniagaan secara online yang pastinya telus dan sistematik. Untuk maklumat lanjut, sila hubungi 011-1088-4094 atau layari FB, Auji Kudapan Kasih, HQ. Kudapan, Kudapan Kasih, Kasih. rasa asli, asli untuk semua generasi. Tidak kira di mana jua, kami sentiasa bersama anda. IKIM, inspirasi Inforia Islami. Inspirasi Furia Islami hanya di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia. Alhamdulillah masih bersama Destinasi Ikim pada waktu ini ya. bersama saya Mona Jasman dan juga Syafiq Saleh. Alhamdulillah kita kembali lagi bersama dalam pertemuan Imanuna yang bermaksud iman kami pada petang ini bersama dengan tetamu kita berada di talian Skype Al Fadil Ustaz Dr. Aiman Al Akiti Fellow Kehormat Ikim dan kita bincang dengan tajuk jin, syaitan dan iblis. Ayuh, kita nak sambung sedikit lagi, Doktor, sebelum mm -hmm. kita bawakan soalan-soalan pada petang ini. Silakan. Ini bismillahirrahmanirrahim. Saya sambung sedikit tentang yaitu hasad dan dengki. Yeah. Ha. Mm -hmm. Hasad, dengki dan takabur. Jadi, salah satu elemen penting apabila kita mempelajari ilmu akidah, iaitu ilmu keimanan, bahawa akidah ini ada satu lagi belahan. Yang terpenting yang tak boleh kita tinggalkan iaitu apa dipanggil dengan ilmu at-tasawuf. Ilmu tasawuf ni apa? Iaitu ilmu yang berkaitan tentang bagaimana kita nak menyucikan jiwa. Dan ilmu tasawuf ini adalah ilmu yang tak boleh kita tinggalkan hanya kerana apa? Oh, akidah ni yang wajib. Tasawuf ni tak wajib. Okey, kita tinggalkan. Tak boleh. Kerana apa? Efek daripada akidah yang sahihah tadi, akidah yang benar, dia akan membawa kepada derajat selanjutnya iaitu bahagian tasawuf. Misalan dia, masalah iman dan kufur ini masalah akidah, betul. Akan tetapi tengoklah seperti iblis kerana dia itu takabur, merasa dia ini lebih terhormat daripada Adam, dia daripada api, Adam daripada tanah, maka dia ada sombong sombong ini menyebabkan dia daripada beriman menjadi kufur. Ha kita nampak tau. Pembahasan sombong ada di dalam tasawuf, tidak dibahas secara bab khusus di dalam akidah. Akan tetapi dia ada hubungan. Begitu juga dengan hasad dan dengki. Hasad dan dengki ni pembahasan tasawuf. Tidak dibahas dalam ilmu akidah. Akan tetapi qabil yang sepatutnya cuba untuk memberikan yang terbaik. Dan ketika ternyata pemberian dia tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dia keluar rasa hasad dan dengki dan membunuh Habil. Berarti apa? Berarti dia kalah dengan ego dia, dia kalah dengan nafsu dia. Ha. dan ini pembahasan tasawuf yang akan membawa kepada perbahasan perbahasan akidah yang akan menyebabkan seseorang daripada iman jatuh dalam kekufuran. Begitu juga seperti yang disebutkan oleh Imam Ash-Sharani dalam kitab Al-Yawakid ataupun banyak kitab-kitab lain tentang apa seseorang yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu dengan tauhidnya, dengan keesaan pada Allah, dengan berzikirnya, dia akan membuat kesan terhadap tasawuf diri seseorang itu menjadi lebih hebat. Jadi dia tahu diri dia, dia adalah I am nothing. Apa yang nak jadi hero sangat ni? Apa yang nak jadi sombong sangat ni? Apa yang nak duk salahkan orang? Bagi bendera dengan alasan demi menegakkan kebenaran, menegakkan kepentingan apa, rakyat dan lain-lain. Akan tapi dia lupa sesuatu yang paling besar iaitu apa? Kita ini makhluk Allah. Kita ni sanggup ke nak melanggar batasan-batasan Allah sehingga melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang mana kalau kita langgar sedikit demi sedikit iman kita berkurang kita akan jatuh dalam kekufuran kalau kita justru memiliki iman yang kuat dengan tauhidnya kita tahu semuanya kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala justru dia melakukan perkara yang baik dan bila dia terkena musibah, dia beriman. Ini datang daripada Allah SWT. Saya reda. Dan justru dengan ini menaikkan derajat dia bukan hanya dalam keimanan. Tapi juga derajat akhlak dia. Ha, inilah yang dimaksud oleh ulama-ulama yang membahas tentang akidah dan tasawuf. Yang mana dua perkara yang memang tidak boleh dipisahkan. Begitu juga yang lebih utama juga iaitu amal kita. Iaitu sisi fiqah kita pun tidak boleh kita pisahkan. Islam, Iman dan Ihsan. Eh, mm -hmm. Okey, insyaAllah kita masuk pada Q&A. Baik, Doktor. Yeah. Itu dia penerangan berkaitan dengan tajuk ini. Mm -hmm. Dan kita ada beberapa soalan yang kita dapat di talian WhatsApp konti kita. 01129004004. Juga di Facebook Eqim FM. Dan kita naikkan dahulu, Mona. Soalan yeah. yang kita dapat. Mm -hmm. Soalan dari Abu Amar bertanya, uh, apakah hukum bersa, uh, bersahabat dengan jin? Uh, sebab uh, dalam kitab-kitab uh, mujarab uh, seperti Kitab Pati Rahsia, uh, dia ajarkan bagaimana untuk bersahabat dengan jin. Bagaimana, Doktor? Ya. Yeah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Saya jawab pendek dulu sebab minggu depan itulah pembahasan yang akan kita bahas hmm. secara hmm. mendalam. Hmm. Yeah. So hukum bersahabat dengan jin adalah tidak boleh hukum asal dia. Mm -hmm. Mm -hmm. Hukum asal dia sebaiknya untuk tidak bersahabat dengan jin. Lebih-lebih lagi kalau nak bersahabat dudukan dengan jin mm -hmm. kerana apa dikhawatirkan manusia tersebut akan digoda oleh jin dan akan menyebabkan manusia tersebut jatuh dalam lembah kekufuran mm -hmm. dan ini kita akan bahas lebih dalam minggu hadapan ha, itu insyaallah insyaallah yeah. <laughs> ada juga yang bertanya doktor berkaitan dengan jin dan manusia ni uh, mungkin ada Uh, uh, pertemuan beberapa perkara contohnya bab makanan jin dan iblis ataupun syaitan ini contohnya darah ke dan itu adakah benda tu uh, termaktub dan tertulis doktor uh, salah satu yang termaktub iaitu tulang uh, yang mana hmm. tulang itu disebutkan sebagai makanan jin ini memang sudah ada dalam kitab-kitab yang khas membahas tentang jin seperti hmm. kitab Al Marjan fi jan. Mm -hmm. Aa, yang menyebutkan tulang ini adalah makanan jin misalan dia dan juga benda-benda lainlah ada yeah. disebutkan. Mm. Dan ada bahagiannya yang dibahas yang ada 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 waritlah kita panggil maksud dia ada sumber yang sampai kepada kita. Mm. Walau bagaimanapun kita kena tahu alam jin berbeza dengan alam manusia. Ha. So logik dia macam mana? Ini benda yang tak boleh dilogikkan. Oh. Jadi kalau ada orang yang cuba nak bawa kamera kononnya dapat tengok jin Hmm. Ha, ini nampak sangat bahawa dia tidak memahami konsep ataupun uh, pembahasan tentang perkara-perkara metafizik di dalam hmm. ilmu ini. Hmm. Okay. Hmm. Yeah. okay, kita hampir sampai di hujung pertemuan, doktor. Namun soalan-soalan hmm. yang kita dapat ini kita akan bawakan pada pertemuan yang akan datang nanti, insya Allah. Insya Allah. Yep. Dan untuk waktu ini tinggal sedikit masa lagi, hmm. doktor, untuk kesimpulan dan kata-kata akhir -kata. silakan. Yeah. Jadi kesimpulan pada pengajian hari ini untuk kita kenal bahawa jin, syaitan dan iblis ini adalah juga termasuk makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Sama je dengan kita dari segi sama-sama ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak sepatutnya takut kononnya takut hantulah apalah tak perlu. Kerana apa? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui dan Maha segala-galanya kita patut memiliki takwa iaitu takut terhadap uh, melakukan takut melakukan perkara-perkara yang maksiat terhadap Allah Subhanahu Wa Taala kerana yang sebenarnya akan menentukan tempat kita di akhirat kelak adalah Allah Subhanahu Wa Taala bukan jin bukan syaitan dan iblis insyaallah dengan ini kita sentiasa berwaspada jangan tergoda dengan apa-apa hasutan yang membisik telinga kita iaitu mengajak melakukan maksiat kerana itu adalah datang daripada daripada syaitan dan iblis ataupun jin yang terlaknat aku lu kau liaza astagfirullah wa lakum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Terima kasih Dr. Aiman. Perkongsian pada petang ini berkaitan dengan tajuk ini insya-Allah ada pencerahan dan juga kefahaman kita di sini. Kita boleh sama-sama ingat dan juga jadikan sebagai ilmu pengetahuan yang berpanjangan insya-Allah. InsyaAllah. Dan terima kasih juga kepada para pendengar mm -hmm. yang setia bersama kami dan para pendengar terus setia bersama kami di Destinasi IKIM Inspirasi Infuriah Islami. Kuantan 89.6 FM Allahumma afini